Hai, Assalamualaikum. Selamat datang ke Dapur Emery's. Okay, hari ini saya nak share satu resepi iaitu set ayam ala-ala snack plate KFC. Okay, jom kita mula. Okay, mula-mula saya sediakan untuk buat perapan ayam. Okay, mula-mula masukkan 1 cawan tepung gandum, 1 peti kecawan tepung beras, sedikit garam, 2 sudu besar serbuk cili dan juga 1 cawan air. Okey, bila dah siap tepung bancuhan ni, okey, boleh masukkan ayam and then kita perap lebih kurang selama 1 jam. Sementara menunggu ayam siap diperap, okay, saya nak sediakan bahan-bahan untuk buat kentang putar. Okay, ini ada 4 biji kentang. And then kita kupas kulit, potong wedges supaya nanti cepat empuk bila kita rebus nanti. Rebus kentang lebih kurang 15 minit ataupun sehingga empuk. And then toskan air, kemudian lenyekkan dengan menggunakan garpu ataupun sudip. Bila kentang dah siap dilenyek, masukkan 2 sudu besar mentega, sedikit garam, and then masukkan 1 per 3 cawan susu segar ataupun susu cair dan juga sedikit lada hitam. Kalau tak nak masuk pun tak apa. Gaulkan sehingga semua bahan sebati and then kita ketepikan. Untuk buat sos dia, panaskan kuali. And then cairkan 2 sudu besar mentega. Tumiskan bawang besar yang dah dipotong dadu. Bila dah naik wangi, masukkan 1 sudu besar tepung gandum and then kita tumis sekejap. Kemudian masukkan setengah cawan air. Okey, yang ni kita gaul-gaul and then biarkan dia mendidih sekejap. Kemudian kita blend supaya nanti adunan tu akan jadi lebih smooth dan tidak berketul. Bila dah siap di blend, okay, kita masukkan semula dalam kuali dan masukkan 1 sudu kecil kiup pati ayam dan juga 1 sudu kecil lada hitam yang dah ditumbuk. Okay, kita nak gelapkan kuah sos ni, masukkan sedikit kicap manis ataupun boleh gantikan dengan sos tiram. Okay, bila dah mendidih pekat, okay, dah boleh tutup api. And then kita sediakan pula coleslaw. Dalam satu mangkuk kita iris kobis dan juga carrot. Masukkan 2 sudu besar mayonis, 1 sudu besar susu pekat manis. And then kita gaul-gaul sehingga rata. Okay, nak sedapkan lagi, masukkan sedikit air asam limau ataupun air lemon. And then kita gaul semua bahan merata, sejukkan dalam peti sejuk.
goreng ayam dalam minyak yang agak banyak dengan api yang sederhana kecil, and then teruskan. Okey, ayam dah pun siap digoreng, and then sediakan satu pinggan. Letakkan bahan-bahan yang kita sediakan tadi. Walaupun renyah nak siapkan bahan-bahan dia, tapi memang berbaloi. Anak-anak pun suka. Resepi coleslaw ni memang sedap sebab dia ada rasa balance, masam, manis. Semua cukup lah. Memang sedap. Boleh dicuba nanti. Okey, dah siap pun snack plate ala-ala KFC lah kononnya. And then hidangkan dengan air Pepsi. Tapi ni saya buat air Nescafe je. Okey, itu saja perkongsian pada kali ni. Jumpa lagi pada resepi akan datang. Bye.